Oke, Persit Expert di Stanley jangan pula rangis. Ayo. Harbi betul. Ayo. Halo kak, jangan pula nangis. Kerabe. Jangan pula nangis, Rai Rai Betit. Kerabe, bay. Stanley Indonesia, Rayo Ipanak dan Philip Pipilio. Grabe, gibiyahan sila pagkain ray-ray mo. Grabe si ray-ray, bay. Home court. Di matabas-tabas. Ayo, bukan.
Alla camera! Jan pula rangis. Halaka tora. Dapat sansa. Kinsa merambang ko sa motor di bit-bit na. Grabis, rai. Aku orang kini berpiring yang boleh dan sendiri. Di mata bang si rai. Ini kepas saya nak kau ibang ke idasmak nak kau nengong kanser. Ikan sesial ini sarah di betul bawah pun. Jangan pola rangis yang itu dulu. Rayo ipan lagi kau pas. Thank you for watching.